Hai, Assalamualaikum. Saya ni Farhana, founder Natural Resources. Kepakaran saya adalah membantu ibu di luar sana untuk pastikan anak-anak tampil sihat dan ceria di bawah jagaan mereka. Okey, topik live saya malam ni adalah kurangkan batuk kanak-kanak secara alami. Bagaimana caranya? Kena teruskan bersama saya hingga akhir. Okey tak? Okey, batuk sering berlaku pada bayi dan kanak-kanak. Tahukah anda? Ubat batuk sintetik yang dijual di farmasi dan klinik tidak sesuai untuk kanak-kanak yang berusia 3 tahun ke bawah kerana ia mungkin mengandungi kuman berbahaya. Petikan ni saya dapat dari hasil pada pembacaan saya melalui blog Dr. Zubaidi Haji Ahmad. Okey. Beliau ada juga kongsikan tips cara alami yang boleh ibu di luar sana gunakan. Okey, untuk tip dia ada dua. Satu tip untuk kanak-kanak 3 tahun ke atas dan satu tips lagi untuk anak yang berusia 3 tahun ke bawah. Jadi ibu di luar sana boleh cuba salah satu teknik ini untuk kesesuaian anak-anak ibu di luar sana. Okey. Tip yang pertama, kanak-kanak berusia 3 tahun ke atas, anda boleh berikan satu sudu kecil VCO yang dicampur dengan satu sudu madu, ataupun kalau tak ada madu, anda boleh campur dengan perahan lemon, essential oil lemon, ataupun halia, essential oil halia ke dalam sudu tu lah, dan boleh bagi dekat anak-anak anda makan terus. Okey. Yang kedua, untuk anak anda yang berusia 3 tahun ke bawah, selain ubat diberi doktor, anda boleh cubakan VCO Trinia. VCO ni dengan diformulasikan dengan essential oil peppermint dan rosemary. Rosemary ataupun peppermint. Anda boleh pilih mana satu. Dengan caranya 3 sudu VCO, 3 sudu besar VCO dengan 2 titik. Salah satu 2 titik. 2 titik essential oil rosemary ataupun peppermint. Rosemary ataupun peppermint. 3 sudu besar dalam satu mangkuk, dalam mangkuk kaca ke. Anda titis, letakkan VCO 3 sudu, kemudian letakkan rosemary essential oil ni. Contohnya kalau macam saya lebih prefer guna essential oil peppermint. Sebab dia berangin. Dia ada aroma pudina, dia ada aroma mint yang menyegarkan, buat anda rasa segar, selesa, berangin, dan ia membantu untuk bagi pernafasan anda lega.